Dekat sini honeycomb grill, makna kata dia nak buat custom. Custom ni mana kata ni buang semua ni, potong. Grind kosong. Nombor plate kita tukar yang stiker punya, sama ada lekat kat sini ataupun lekat kat tepi tu. Atas tak boleh custom, atas kena add on saja dekat front grill. Lepas tu dia punya fog lamp ni daripada DRL tukar kepada fog lamp. Fog lamp ni pula stiker kalau kuning. Lepas tu ini ada LED tambah bawah ni. Itu spoiler R3, ini asap dia, spoiler OEM. Ni front universal LED 3 piece, bar 20 cm. Okay, alhamdulillah iris ni kita dah siapkan. Macam mana yang hampa tengok barang tadi aku introduce untuk hampa, aku explain untuk hampa semua. Yang depan ni kita dah siap sistem honeycomb, makna kata kita potong ni. Atas yang aku beritahu tadi add on kan, tapi aku rasa add on tak cantik. Alalang dah custom bawah atas pun kita kena custom potong universal LED. Dengan road bar ni kita ke dalam. LED ni owner minta aku tolong pasangkan, so kita pasangkan sajalah. Asalnya dia light, and then kita convert kepada 2015 punya fog lamp. Lepas tu fog lamp ni pula sekali dengan tinted. Fog lamp cover ni pun kena tukar sekali, tapi malangnya fog lamp cover kita baru pasang last minute, dan last minute juga dapat stok sebelah saja. Nasib baik owner okey, so sebelah tak ada sebelah dalam Sabtu ni insyaAllah sampai, kita terus pasang saja. Okey, lepas tu tinggal nombor plate saja. Nombor plate kita akan buat stiker lah, jenis stiker punya tekat kat belah ni. Ni spoiler R3, yes. Spoiler ori dia aku simpan kat dalam. Ni spoiler R3. So ini saja projek iris custom honeycomb, front lip diffuser sekali dengan road bar, fog lamp asalnya daripada RL tukar kepada yang pakai mental punya. So itu saja. Terima kasih support. Peace. Kalau korang nak buat kereta, kau boleh contact nombor aku buka bawah.